Dah mula ke? Dah. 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 Serius lah. Hello, assalamualaikum guys. Saya Aiman, sempena host anda untuk episod Serius lah kali ini. Jadi kita introduce kita punya talent hari ini. Hai, nama saya Zarif. Hi, I'm Mervin. Hi, saya Hazwan Rahman Darkuk, Wakil Romo Tari Romo. You can call me Hazwan. Hi, nama saya Syafika. Okay. Saya Faizi. Hi, saya Nabil. Alright, so you guys tahu tak hari ni kita nak main apa? Tak tahu, tapi nampak headphone ni aku macam... Aku tengok headphone ni, dengar lagu ke? Sing, you sing. Ada speaker ni, mungkin whisper. Yeah. Challenge ke? Okay. So saya akan terangkan sedikit tentang konsep game ni dan rules game ni lah. Okay. So konsep game ni, korang akan pakai headphone dan kita akan blast music kuat sikit. Saya akan sebut beberapa perkataan and korang kena teka perkataan tu. Jadi korang teka, tapi make sure korang kena tekan bell and then baru jawab. Tapi macam biasa, kalah memang akan ada denda. Alright, let's start. Saya sebenarnya lucky lah kita jumpa kembali lah kita punya wakil sekolah yang kita jumpa first episode dulu. So hari ni episode yang ke berapa Encik Aiman? Episode 6. So episode 6 kita bertemu kembali. So hari tu kita kosong-kosong. So hari ni punya episode mungkin saya tak tahulah, mungkin wakil sekolah kita menang atau no hard feeling lah kalau kalah. First, cempedak. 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 Betul. Cempedak. Cempedak. Pecah. Cempedak. Dah mula ke? Dah. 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 Cempedak. Dah start, dah start, dah start. Okay. Cempedak. Cempedak. Betul. Tak dengar tu. Sempet. Sempedah. Cempedak. Oh. Cempedak. Betul. Okay. Okay. Nombor dua. Belimbing. Belimbing. Piki bank. Melih, melih. Belimbing. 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 Big bang. That's it. Bang bang bang. Belimbing. Beli beg. Satu perkataan. Satu. Belimbing. Belimbing. Siapa? Belimbing. Betul. Ni macam buah belimbing. Betul. Belimbing. Belimbing. Betul. Okey, satu sama eh. Power. Tiga, dua perkataan. Two words. Siput sedut. Siput berjalan. Siput sedut. Siput. Siput something. Close, close. Siput sedut. Siput sedut. Betul. Okey, bau. Jadi lagu sedap sangat. Siput sedut. Tekan ah. Tak ada ulang. Siput sedut. Siput sedut. Betul. Siput sedut. Siput cendol. Siput sedut. Ulang balik. Okay. Ulang balik ya. Dua perkataan. Siput betul. Siput sedut. Easy. Siput sedut. Betul.
Betul. Sipu macam dua tol lah. Sipu sedut, sedut. Oh, Swiss. Perkataan yang keempat. Dua perkataan. Ayam penyet. Ayam penggang. Ayam penggang. Zarif. Ini makanan favorite ni. Dua perkataan. Ayam penyet. Betul. Betul lah. Kita ayam panggang. Ayam penyet. Ayam penyet. Okey. Ayam penyet. Lagi sekali ya. Lagi sekali. 1, 2, 3. Ayam penyet. Laju sikit. Okay. Before korang sama tengok video tu, don't forget to like, share and subscribe to Serious TV. Sound up. Le, tiba. Okay, bye, sama tengok balik. Okay, tiga perkataan. Kau sekolah tak? Kau sekolah tak? Kau sekolah tak? Kau sekolah tak? Kau SLP lepas tak? Kau dah kenapa degil sangat? He? Kau sedut lalang. Itu. Sedut lalang eh? Kau sekolah tak? Kau sekolah tak? Bagus. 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 Kau sekolah tak? Kau sekolah tak? Daud sentuh kata. Kata ronggeng. Sekolah tak? Kau sekolah tak? Kau sekolah. Sekolah tak? Something sekolah don't know. Kau sekolah tak? Kau sekolah tak? Kau. Kau sekolah tak? Yes. Alright. Ah, apa jawapannya? Kau sekolah tak? Oh, kau sekolah. Sekali, last. Sekali apa? Kau sekolah tak? Ha? Kau sekolah tak? Betul. Kau sekolah tak? Abang Aji jatuh bot. Abang adik jatuh. Abang Aziz. Abang Haji jatuh. Abang dia Abang Aziz kan? Ha. Abang Aziz jatuh bot. Apa? Tak dengar. Abang adik jatuh motor. Bukan sikit. Empat perkataan. Okey. Abang Aziz jatuh bot. Abang Aziz jatuh bot. Betul. Abang Aji jatuh bot. Abang Aziz jatuh bot. Betul. Saya tengah chorus ni. Abang Aziz jatuh bot. Abang Aziz jatuh bot. Abang Aji jatuh bot. Abang. Abah. Abang. Abang. Aji. Adik. Aji. Aji. Ah, sikit. Haji. Jatuh bot. Jatuh bot. Bot. Abang adik jatuh bot. Abang Haji jatuh bot. Betul. Perkataan terakhir. Ni ada 5 perkataan. 5. Sungguh enak dimakan begitu saja. Sungguh enak dimakan begitu saja. Okey, cik. Buah cempedak di luar pagar. Lain bang. Time PKP 1 dulu. Ha? Time PKP 1 benda tu viral. Sungguh enak dimakan begitu saja. 7. It's something to do with 7. No. Sungguh enak dimakan begitu saja. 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 Saja. Betul.
Gempak eh. Sungguh enak dimakan begitu saja. Betul. Power? Eh, saya pakailah, nampak. No. Sungguh. Tunjuk. Sungguh. Sungguh enak. Sungguh enak. Sungguh enak dimakan begitu saja. Betul. Good job. Good job. Okay, good. Alright, so tamat kita punya permainan hari ini. So kita teruskan dengan denda. Okay guys, so ini denda kita. Sama macam last week, yes, kita ada bean boozle untuk hari ini punya denda. Okay. But it's okay lah. Aku nak menang. Satu dalam bekal putih tu ada nombor 1 sampai 5. Berapa bilangan yang Cik Faizi buka? Number tu lah yang Cik Faizi kena makan. Oh, tu. Tu. Dua. Alright, okay. Nice. Bulat bro. Sekejap tu ada nombor 1 sampai 5. Berapa bilangan awak dapat, itu bilangan awak kena makan bean boozle tu. Boleh buka? Boleh buka. Silakan. Lima. Bukan. Takdelah. Kalau satu soal sarulah. Cikit. Boleh? Okay, boleh buka lah. Boleh okay, buka dulu. Berapa? Allah. Bismillah. Masin lah mulut Cik Nabil ni. Berapa? Okay guys, saya pecah rekod ni guys. Nice. Nice bro, nice. So, I don't want to join me. No. You don't want to join? Just one, you can take one. Silakan, yang pertama. Apa perasaan? Peach atau barf? Da'an. Apa perasaan? Melekat. Makan semua serentak ke satu-satu? Kita bagi satu lah, dia macam itulah denda. Barf ataupun peach? Peach. Nice, okay. Good job. The next one. What's what? Peach and what? Peach or barf? Barf. My goodness. I hope this is peach. I hope please so. Be peach. It is peach. Wah, lucky man. Hari ni orang lucky ya. So saya cuba yang ketiga. Bad. Sorry Cik Faizi. Allah. Jangan. Minum air. Teruskan. Itu stinky bug ataupun toasted marshmallow. Hopefully it's marshmallow lah. Marshmallow. Nice. Okay. Dua straight. Boleh tak? Untuk last ni, Cik Nabil dulu. Okay. Cik Faizi tinggal last tu. Bagi dia relax sekejap. Okay. Kita bagi Cik Nabil offer tadi. Okay. Bismillah. Coklat pudding. Alright. Ke dia tipu? Tipu dia tak sedar. Dia tahan je muka kan. Boleh jadi. Okay. Yang ada kuning sikit. Dia ada kuning sikit. Okay. Dirty dishwasher ataupun birthday cake? Dia bau pelik-pelik sikit tu kan? Tak tahu birthday cake apa. Sekali ya. Sama. One. Adakah ini coklat puding ataupun? Ini coklat puding. Bukan. Lagi satu apa? Canned dog food ataupun coklat puding? Okay. Saya rasa Cik Nabil macam tak sedap tu. Sekejap. Coklat puding ni memang rasa ni ke? Dia rasa macam tin-tin sikit. Rasa ni yang dog ni. Dog. Oh. Ni better. Gong. Next, putih.
Next, coconut ataupun spoiled milk. Susu basi. Yeah. Coconut. Ah, tapi tak suka juga. Tak suka juga. It's okay. So the brown one is canned dog food, okay, or chocolate pudding. Canned dog food. Canned dog food. Oh no. Yeah. Buga ataupun juicy pear. Pernah makan buga tak? Tak pernah. Mungkin rasa dia macam ni. Tak tahu. Mana tahu? Jadi MC kita mungkin. Eh tak. Tak. Okay, jadi tadi yang okay cuma kau kena dengan pair. Lagi first three tu aku tak tahu apa rasa. Alright, so that's all for today. Thank you so much to Zarif and Mervin for joining our episode this week. And we hope that you enjoy this new video of us. Okay guys, jangan lupa selepas tonton, tekan butang subscribe dan juga follow supaya you all boleh terus dapat melihat kami dan menyokong kami lah, yeah, dalam channel. Follow, subscribe, like. Jauhi dadah, menjuluskan untuk negara. Jangan lupa like dan subscribe. Serious TV. Okay, untuk korang semua viewer dekat luar sana, jangan lupa untuk tekan notification bell dekat tepi tu. Bila korang tekan tu, dia automatic bila kita dah premiere satu video baru, dia akan keluar kat notification korang. And then, jadi kalau korang ada any suggestions ke apa-apa korang nak tengok siapa dalam video yang akan datang, korang boleh komen kat bawah. Alright. Jangan lupa untuk menonton next episode dalam rancangan Serious Lah. Serious Lah.